Atau? Yeay. Nonton? Jokowi. Tai senti. Jokowi. Salam. Salam. Dua. Jari. Tai. Jokowi. Wait. Jokowi. Jokowi. Untuk. Tai senti untuk. Untuk. Presiden. Presiden. Mong Ju Jajai. Presiden. Presiden. Indonesia. Indonesia. Salam. Sayang. Mong Ju. Salam. Mong Ju. Sayang. Dua. Kam Yong. Dua. Jari. Yeay. Aku. Cinta. Jokowi. JK. JK. Yeah. See you.